So first thing first, sama juga. Okay, sebelum kita describe the hybridization process, the overlapping of orbital, kita kena tahu dulu dia punya Lewis structure. Okay, so total number of valence electron. Ni dah banyak kali dah kita buat untuk carbon. Mesti ingat carbon group 14 4 valence electron. Okay, hydrogen 1 valence electron, there are 3 hydrogen. Fluorine 7 valence electron, there are 1 fluorine. So total dia berapa? 14. 14. Okay, so central atom should be which one? C ke H ke F? C. Okay, C will be our central atom. So we have 3 hydrogen and 1 fluorine. Okay, so dah guna 8. 8. So tinggal 6. 6. So 6 akan letak dekat fluorine. Kenapa tak letak dekat H? Maksimum untuk H duplet. Very good. H adalah duplet. Macam itulah. Okay, pandai. So the formal charge 0, 0, 0, 0 and 0. So sekarang ni dalam CHF3 dia tak ada charge. Okay, atom dia tak ada pun yang ada charge. Alright, so bila kita dah ada dia punya Lewis structure ni, okay, terus tentukan dia punya electron group. So the electron group, okay, the electron group is 1, 2, 3, 4. So 4 with 4 bonding pairs. Okay, so kalau electron group dia 4, apa dia punya arrangement? sp3. Okay, electron group arrangement adalah bukan dia punya bukan dia punya hybrid. Arrangement dia tetrahedral. Okay, so dia adalah tetrahedral. So baru kita tengok dia punya type of hybridization. Okay, the type of hybridization adalah sp3. Okay. So sekarang ni kenapa saya minta awak tuliskan sekali dia punya electron group arrangement? Sebab shape sp3 ni dia ada kaitan dengan dia punya arrangement. Kalau sp3 bentuk dia mesti tetrahedral. Okay? Boleh ke? Okay. Okay. So next kita tengok kepada valence electron orbital diagram. Okay. Valence electron orbital diagram bagi setiap atom. Okay, so kita ada carbon, kita ada hydrogen dan juga fluorine. Okay, so dekat sini pada ground state, at ground state, okay, valence dia bagi carbon ni period berapa? Carbon ni period berapa? Period 2. Okay, sebab electronic configuration bagi carbon adalah 1s2, 2s2, 2p2. Betul? Okay, so dia punya valence, okay, valence dia akan jadi 2s2 and 2p2. Okay, so 2s ada 2 elektron. Okay, 2p ada 2 elektron. Okay, jangan lupa ikut Hans rule, letak satu persatu pada degenerate orbitals. Okay, so untuk hydrogen pula, the electronic configuration is 1s1. So the valence electron pada ground state bagi hydrogen adalah 1s. Untuk fluorine pula, the electronic configuration, dia punya proton number bagi fluorine adalah 9. So 1s2, 2s2, 2p5. So the valence electron for fluorine adalah pada 2s2 dan 2p5. So 2s ada 2 elektron, 2p pada fluorine ada 5 elektron. So 1, 2, 3, 4, 5. So for the hybridization process, okay, hybridization process kita hanya akan fokus on central atom sahaja. So maksudnya orbital yang kita akan hybridkan tu hanya pada central. Surrounding atom kita tak akan hybridkan unless kalau our surrounding atom ada double bond, ada triple bond. So if our surrounding atom got multiple bond, baru kita buat hybrid dia sekali. Boleh ke? Faham ke? Okay. Okay. So
kalau kita punya surrounding tak ada multiple bond, okay, kita fokus pada central saja. Central atom wajib kita hybridkan. Okay, so dekat sini, our central atom is carbon. So for the hybridization process, we are going to focus on carbon only. Dalam CH3F, sebabkan tak ada multiple bond pada surrounding, so kita hanya fokus pada carbon. Okay, so ini pada ground state. Okay, yang kedua, kita ada excited state ataupun promotion of electron. Okay, excited state. Okay, so sekarang ni, for the excited state, kita tengok balik pada carbon kita. Carbon kita ni ada lone pair tak? Lewis structure dia. Tak ada kan? Okay. So, tengok pada ground state. Nampak tak ni? Yang saya bulatkan warna merah ni. Nampak? Okay. 2s ni nampak tak elektron tu berdua-duaan? Ya. Okay. Bila dia berdua-duaan macam ni, maksudnya dia adalah lone pair. Tapi, pada carbon kita tak ada lone pair kan? Okay. So, bila itu terjadi, kalau nampak dia berdua-duaan tapi Lewis structure kita tak ada berdua-duaan, kita promote the electron. Itulah excited state, which is promotion of electron. So, kita salin balik 2s dengan 2p. Okay. So, tadi dia berdua-duaan. Salah satu kita promote kepada 2p. So, dia akan jadi single semuanya. Boleh. Okay. So, tu gunanya kita buat Lewis structure. Dan Lewis structure kita kena betul. Kalau tak, awak tak boleh explain the hybridization process. Okay. Alright. So, sekarang ni, hybridization state. Okay, for the hybridization state, okay, so kita dah tentukan dia punya type of hybridization which is sp3. So sp3 ni maksudnya kita akan mixkan s dan juga 3p orbital. 1s orbital, 3p orbital. Semua ni kita akan hybridkan, kita akan mixkan dia. So bila kita mixkan dia, dia akan jadi rapat. 1, 2, 3, 4. So, kita dah tak perlu tulis 2s dengan 2p. Kita akan tulis dia sebagai sp3 hybrid orbital. 1, 2, 3, 4. Okey, kalau fokus pada hybridization state ni, nampak tak ada 4 single bond kat sini? Nampak tak? Ya. Okey. Setiap single bond pada hybrid orbital, okey, dia mewakili sigma bond. So kalau tengok pada Lewis structure, kan ada 4 single bond pada carbon? Ya. So setiap 4 single bond tu maksudnya dia ada 4 sigma bond. Bila kita kata sigma bond, dia akan overlap end to end. So kalau kita tengok pada Lewis structure ni juga, H ada berapa? Ada berapa hidrogen? 3. Ada 3. So sebenarnya orbital 1s ni ada 3, mewakili 3 hidrogen. 1, 2, 3 hidrogen. Okey. So dekat fluorine pula, pada ground state ni, ada berapa unpaired elektron? 1. Ada 1 kan? Dekat 2p yang belakang sekali ni kan? Ini unpaired kan? Okey. So nampak tak? Carbon kita ni ada berapa single bond? 5. Okey. So 3 daripadanya akan overlap dengan 3 hidrogen. Lagi satu akan overlap dengan 2p of fluorine. So, kalau kita lukis the overlapping of orbital. Okay. So, tadi kita dah tahu the electron group arrangement for carbon sebabkan dia sp3 hybrid orbital. So, the electron group arrangement akan jadi tetrahedral. Okay. Macam mana bentuk tetrahedral? Kalau kita lukis general, tetrahedral macam ni kan? Okay, so kita akan lukiskan. So dia akan ada 4 kelopak lah sebab 4 elektron group. 2, 3, 4. So kita labelkan dia sebagai, ini adalah untuk carbon. Okay, so setiap satu kelopak ni adalah sp3 orbital. Cuba tengok balik. Ada berapa sp3 dekat hybridization state? Ada 4. So, 4 kelopak means that setiap satu kelopak adalah sp3 hybrid orbital. Okay. So, ada berapa elektron dekat sini? Single kan? Ini ada 1. Ini ada 1. Ini pun ada 1. Ini pun ada 1. Right. So, dia akan overlap dengan hidrogen. Okay. Hidrogen ni, orbital apa yang dia akan overlap? 1s. Ya, 1s. 1s bentuk dia apa?
Bulat. Ya, sphere. So, 1s yang kedua, 1s yang ketiga. Di mana dekat sini adalah dia ada satu elektron, dia pun ada satu elektron, dia pun ada satu elektron. So, labelkan dia sebagai 1s of first hydrogen, 1s of second hydrogen, 1s of third hydrogen. So, ini semua adalah sigma bond sebab dia overlap N to N. Okay, labelkan sigma bond sekali. So, satu lagi ni nak overlap dengan apa? F. Ya, pada F dia overlap dengan orbital apa? 2p. Ya, 2p. Okay, ini adalah 2p orbital which is untuk fluorine. Sorry. Ya. So dia pun fluorine pun ada satu elektron kan? So ini adalah sigma bond yang keempat. So that is the overlapping of orbital. So kita nak explain sikit. Okay, our explanation, kebanyakan student dia takut sangat nak explain. Sebenarnya explanation kita adalah berkaitan dengan apa yang kita lukis kat sini. Okay, kita hanya ada sigma bond kan? Okay, so kita tulis dulu formation of sigma bond. Okay, formation of sigma bond adalah by overlapping. Ada berapa jenis overlapping? Dua saja kan? Okay, yang pertama 1s orbital of hydrogen with 3sp3 hybrid orbital of carbon. Okay, yang kedua 2p orbital of fluorine with 1sp3 hybrid orbital of carbon. Okay, last sekali sebabkan dia sigma bond, overlapping dia adalah N to N. Hujung ke hujung. Okay, itu saja.